Alhamdulillah hari ni dah habis kuarantin. Jadi kita on duty macam biasa balik lah. Sekarang ni ada dekat RNR Kajang Selatan ni. Nak pergi ke Kajang, ada job sekejap lagi. Terbaik. Assalamualaikum. Lama kuarantin bang? 5 hari ya? 7 Saya kena Sabtu minggu lepas. Sabtu baru sampai Jumaat lah. Sudah. Hari dah habis Sebab tadi saya ingat My Sejahtera tu tak buka lagi tu. Sudah. Yang longgar ni siapa buat? Yang bagi longgar dia punya sertifikat tu. Tukang lah. Kau tekang mana? Dia sudah ejar itu yang dia buat. Dia longgarkan dia. Cuba on track kan, tengok jadi goyang. Ada nampak ada goyang kan? Dia nampak ada goyang sikit. Tak apa. Tak apa benda tu. Lampu ni biar on je. Tak apa, tak payah. Tak nampak. Satu lah kekurangan apa tu? Table ini yang katanya ni yang terbaru lah pakai DC motor tu kan, ada 12 speed kan. Tapi bila pasang tu on, setiap kali pasang tu saya kena tukar dia punya pusingan dia tu. Kalau tak, angin tak rasa ke bawah. Betul. Ada boleh pusing ke kiri ke kanan, tapi tak guna kan function tu. Betul. Dia pusing ke atas apa kan? Kalau pusing ke atas, angin ke atas lah. Itu pun ada buat juga satu kipas nombor ni juga. Remote dia rosak. Bukan remote baru. Oh, boleh tukar remote kan? Boleh. Macam kalau kipas yang tak ada remote, abang boleh buat kan? Jadi kipas yang asal rumah ni, saya tak tukar kipas. Saya tak ada remote, memang remote dah hilang, tak tahu. Dia kipas macam ni juga lah. Dia tukar macam juga, tapi memang jenis kita pakai remote. Tapi memang tak ada remote asal ni. Ya, tengok. Yang sebaik dia jenis on terus laju. Sini, mobil dalam sama. Di rumah saya pun pakai juga kan. Tapi model ni tak jual lah. Model ni macam bagus tu. Tak tahu lah dia boleh tukar tak, kena tengok dulu. Jadi kipas ada remote universal macam aircon ke? Untuk kipas, ada ke? Ada kat Semenit tu ada satu kedai tu. Saya selalu bimbing kat situ. Ya. Mahal juga remote dia, RM65. Satu remote? Sekali dengan dia punya control. Boleh setting kan? Ah, boleh.
Berat lah. Dia dengan cak ayam ni. Contoh ni berat. Itu lah, lambat-lambat itu nak buat kerja cepat. Lambat balik, bau dia campur, dia pergi layak lagi dulu. Boleh buat balancing kan, boleh buat ni. Kan? Semua yang sikit lah. Lebih kurang macam ni kan. Yang tu ada tempat dia. Yang tu. Ni balancing kita ada ni kan. Ada lebih lagi tu. Yang lekat ni boleh. Ini asal dia bagi sekarang kipas ni. Oh, ni kecil tu. Ni berapa ni dia lekat dia. Yang besar tu 5 gram, yang kecil tu 3 gram. Yang kipas ni pakai 5 gram, keping ni. Ni. Yang besar. Yang kecil tu setahun. Kalau yang tak kaya. Yang tu untuk nak tahu dulu bilah dia yang mana satu kita nak tahu dia. Kalau yang